Baik, saudara, kita ke perkembangan seterusnya. Warga Malaysia, khususnya golongan muda yang mempunyai kepakaran dalam bidang masing-masing, diseru agar dapat menyumbang tenaga dan idea bagi membantu menambah baik serta mengukuhkan pembangunan negara di bawah kepimpinan era Malaysia Baharu. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Wan Azizah Wan Ismail berkata, rakyat Malaysia di perantauan perlu mempunyai semangat nasionalisme yang tinggi untuk membantu negara. This is your homeland. This is what I'm asking each and one of you and every one of you. Because we need Malaysian diaspora have come all over the world to actually help build a new Malaysia. Datuk Seri Dr. Wan Azizah berucap sempena majlis khas diaspora makan malam bersama Timbalan Perdana Menteri di Paris, Perancis. Pada ucapannya juga, beliau menyuarakan kepentingan rakyat Malaysia untuk memahami aspirasi negara di bawah pentadbiran kerajaan baharu, terutamanya menjadikan Malaysia sebagai negara bebas rasuah. Lebih 100 warga dan penuntut Malaysia di Perancis hadir ke majlis khas diaspora itu, antaranya Duta Besar Malaysia ke Perancis, Datuk Dr. Azfar Muhammad dan isteri Datin Cik Nur Hayati Soeb, Wakil Tetap Malaysia ke UNESCO, Dr. Anisi Ibrahim dan artis negara bertaraf antarabangsa, Datuk Sheikh.